memang nampak ada apa ni pesan, bukan dia pesan yang sekia apa ni isu penaikan dadah, tapi juga pesan daripada penurunan kes-kes jenayah. Memang ada apa ni kaitan. Kebanyakan kes-kes jenayah yang diragu pecah rumah sebagainya, rompak sama sebagainya ni banyak juga kan. Peningkatan permintaan terhadap dadah jenis metafetamin serta munculnya dadah psikoaktif jenis baru atau new psychoactive substances NPS di pasaran Asia membimbangkan polis. Ketua Polis Johor Dato' Ayub Khan Maidin PC berkata, kewujudan dadah itu menjurus kepada pembabitan dalam kalangan belia. Beliau berkata pada 2009, terdapat 130 jenis dadah termasuk NPS, tetapi pada tahun 2019, terdapat peningkatan iaitu sebanyak 892 jenis dadah. Beliau berkata demikian ketika sidang media selepas merasmikan majlis penutupan program projek perintis menangani masalah penyalahgunaan dadah substan dan pelencongan sosial di Dewan Tan Sri Muhammad Rahmat Tampoi pada Isnin 28 September. Sementara itu, menurutnya sebanyak 10% daripada 14,000 jumlah tangkapan dadah pada tahun ini adalah kategori penagih berulang.